Assalamualaikum sahabat-sahabat. Jumpa lagi dalam sehari satu peribahasa. Hari ini kita bawakan satu peribahasa yang ringkas dan pendek, yang berbunyi hidung tinggi. Maksudnya orang yang sombong, ego, berasa diri lebih hebat dari orang lain, dan juga berlagak. Pernah tak tuan-tuan atau sahabat berjumpa dengan spesies yang sebegini? Apa pendapat sahabat-sahabat sekiranya ada di kalangan sahabat kita yang bersikap sedemikian rupa? Cuba tulis di ruangan komen. Jumpa lagi.